Selamat datang ke rancangan DIY Asal Boleh. DIY Asal Boleh. Biasa tak korang ada masalah macam contoh horn tak bunyi, ataupun button-button dekat steering ni tak berfungsi? Macam saya cakap tadi kan, kalau yang ni kita tekan button, boleh kontrol. Okey, kat sini tapi tekan horn tak bunyi. Ni simptom-simptom yang mana clock spring dia problem. Apa benda clock spring ni yang aku pegang ni. Benda ni lah yang selalunya problem. Apa fungsi clock spring ni? So fungsi dia sebenarnya segala benda wire daripada body main atau sistem ni yang dia connect dengan apa benda yang ada dekat steering ni. Jadi kita tahu kan, steering ni dia boleh pusing, Jadi design dia tak boleh buat wire tu straight macam tu. Nanti wire tu akan bergulung lah bila kita pusing kan. So jadi dia macam seolah dia ada besi. Contoh ni wire daripada steering, dia pergi dekat besi atas. Ni wire daripada, contoh tangan saya ni wire daripada steering dekat sini. So bila steering tu berpusing, dia macam ni, elektrik daripada body, struktur yang kat atas, daripada steering ke struktur bawah. So bila kita pusing steering, dia macam ni lah, antara dua plate wire. So dia duduk main dalam ni, dia boleh pusing ni. Jadi simptom dia kadang-kadang jarang dalam tu dia rosak semua. Maksudnya dalam tu ada, kalau ada sini ada function macam contoh speaker, tukar channel, mode, horn, dan airbag. Jadi kalau ada 5 jenis function, ada 5 lah contohnya wire yang akan datang. So dia ada 5 yang akan bersusun macam ni. So kalau biasa rosak, dia jarang rosak ke semua. Jadi mungkin salah satu ataupun 2 yang rosak lah. Macam kes saya ni, wire horn dia yang rosak. Mungkin dia dah pusing-pusing, dia haus, dia dah tak bersentuh ataupun dia dah berlaku gapping lah. Benda ni dulu saya pernah tukar dekat kereta 100 saya. Saya sebelum saya tukar tu, saya cuba baiki lah. Memang tak boleh baiki. Susah lah nak baiki dia, nak kena cuci dia, nak kena main, sebab dia halus sangat lah barang-barang wire kat dalam ni, tak apa banyak. Okey, selain daripada simptom orang kata simptom macam horn, ni button, kadang-kadang dekat dalam ni ada airbag. Ni ada airbag. Airbag pun disambung menggunakan kabel melalui clock spring juga. Jadi biasanya kalau wire airbag tu tak bersambung, sistem kereta akan detect. Dia ada sensor kat dalam ni. Bila sistem tu detect, dia mengatakan sama ada airbag tu tak jumpa ataupun telah explode. Maknanya dia dah gagal. Sistem tu bergagal untuk berhubung dengan airbag, sebabkan masalah kat clock spring. So dia akan keluar warning, macam ada orang kata pilih air, helikopter. Itu simbol sensor sebenarnya. Maknanya dia kalau dia klip menyala tu, sensor airbag kat sini dia gagal jumpa airbag tu ada ataupun tak ada. So dia akan keluar juga warning kat situ. So situ mungkin jugalah antara punca-punca clock spring kalau gagal jumpa airbag. Bila you guys beli part ni, dia ada satu benda macam ni. Kadang-kadang kalau oren, kadang-kadang kalau kuning ni, dia boleh tarik ni macam bom. Tarik pin dia, tarik pin ni. So pin ni untuk mengelakkan daripada clock ni spring ni berpusing. Kita jangan buka lagi pin ni sehinggalah kita pasang. Sebab clock spring ni, kalau kita cabut pin ni, benda ni akan kita boleh terpusing, nanti dia takut terputus wire kat dalam tu. So dia ada limit juga nak pusing. Tapi ni untuk halang lah, elak
daripada benda ni rosak lah. So jangan cabut lagi lah benda ni. Untuk model kali ni, ini kereta ANH 20 siri 20. Velfire Alphard sama je. Velfire 10 pun saya rasa sama juga benda ni. Saya rasa lah, tapi kurang pasti, kena semak balik nombor series dia. Untuk kereta Toyota ni, kalau korang ada masalah, dia mudah sikit. Dekat kalau pergi dekat nombor chassis dia ataupun dekat geran kereta tu, dia ada nombor. You guys masuk dekat website Toyota, boleh semak. Bila masukkan nombor chassis tu, automatic dia akan keluar layout dan komponen kereta you guys. Jadi kat situ saya tengoklah nombor, yang mana nombor yang sama, nombor dia sama ke tak. Lepas tu kalau kat belakang tu dia ada version-version dia semua. Bila saya semak, yang ni, yang saya punya ni, NH20 ni, Velfire model 20 punya siri, sesuai sama juga pada Harrier dengan Camry, tak silap saya, pakai benda yang sama. Okay, you guys, sama juga kalau kereta Kia semua pada ni pun saya semak dekat website dia. Ada juga Honda pun boleh semak dekat website dia. Masuk nombor chassis, boleh nampak dia nombor komponen-komponen dia. Kereta Proton, kereta Proton biasa kita tanya kat kedai lah. Dia orang tahu tunjuk model apa, dia orang carikan lah. Tapi kalau kereta import ni, biasanya korang memang nak kena dapatkan detail lah nombor, sebab dia orang jarang simpan kereta-kereta import punya komponen ni. Benda tu, clock spring tu, kalau Kia, dia ada kat dalam dalam ni, dalam tengkuk ni, tengkuk steering ni, sama juga dengan Toyota. So dengan kata lain, korang kena buka lah steering ni. So kalau untuk kereta Toyota, dia ada dekat mana? Dia ada dekat steering dia macam kat sini, kena buka cap ni, dia ada skru kat sebelah ni, kena buka cap ni, dia ada skru. So kita buka, boleh tanggal steering. Okay, jom. So buka ni. So kita dah disconnect semua, kita kena buka nut ni. So dia lekat dengan sedikit paksaan. Okey. So guys, ni saya katakan tadi, wire daripada body tadi engine, dia akan masuk bahagian bawah ke clock spring. So dia boleh pusing. Ini tak apalah, yang rosak dah. And then daripada clock spring ni, dia ke steering. So kita kena disconnect lah. Yang kuning ni tadi kena tarik macam ni untuk terbuka. So saya tak perasan dia macam mana dulu. Yang ni dia ada datang, ada satu lagi, saya tak beli ni, so kena cabut belakang ni. So saya harap fit lah. So ni yang baru,
masukkan. Right, fit dah. Cantik. So ni jangan buka lagi guys, ni last sekali. Right, kita pasang balik. This. So okay, boleh. Channel. Oh, dia masih tu. Saya boleh. Saya tukar. Tak boleh Cina. Oh mode. Oh sorry. So mode. Okay, boleh. Alright. Okay, so okay, so remote tu boleh. So horn. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Masih tak bunyi. Okay guys, so kita try sekali lagi. Alright. Ni apa yang terjadi tadi, maknanya ada dua kerosakan kata saya. Satu, clock spring tu sendiri yang tadi memang rosak lah. Sebab tadi saya pergi check fuse, masuk yang spare, bunyi. So memang fuse pun dekat dalam fuse box kat sana pun terbakar. So saya tukar juga fuse tu. Kalau ada yang tak tahu kat mana fuse dia, boleh komen, nanti saya buat video. Saya tak ambil tadi sebab saya check dulu. So saya harap tu je lah. So kalau korang ada isu dengan masalah semua bagai kat sini tak berfungsi tu, masalah dengan clock spring, so itulah cara dia. Mudah je. Beli online, masuk jangan fikir ori tak ori tau. Sebab clock spring ni, ori dengan tak ori, kualiti sama je. Kalau untuk clock spring lah. Kalau part lain yang komponen yang major kat luar, korang kena pakai ori lah. Kalau yang setakat part kecil-kecil tu, pakai yang lokal pun, aftermarket pun okey jugalah. Tak ada isu lah. Okay, saya harap video kali ini akan membantu you guys, terutama kepada mereka yang menggunakan Wildfire Seri 20 ataupun Alphard Seri 20. Saya harap video kali ini bermanfaat lah kepada you guys. Okay, that's all. Assalamualaikum. DIY asal boleh.